Jenazah legenda bola sepak Kelantan Mohd Hashim Mustafa yang meninggal dunia akibat komplikasi kencing manis selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Campi, Kampung Baung Bayam hari ini. Mohd Hashim yang merupakan penyerang terbilang skuad Kijang era 80 dan 90-an itu selamat dikebumikan pada pukul 10.35 pagi tadi. Terdahulu, jenazah pemain yang gemar menggunakan jersi nombor 10 itu disembahyangkan di Masjid Al-Husna yang dihadiri oleh lebih 1,000 ahli keluarga, jiran tetangga dan sahabat hadai serta bekas tonggak pasukan Kelantan. Sebelum itu, kaki kiri Mohd Hashim terpaksa dipotong selepas salur darah tersumbat akibat jangkitan kuman yang dialami sejak Mac lalu. Sepanjang bergelar pemain bola sepak, Mohd Hashim pernah merangkul anugerah penjaring terbanyak Liga Perdana 1993 dan 1994. Selain Kelantan, Mohd Hashim pernah menyarung jersi pasukan Kedah, Johor, JKR Kelantan dan TNB Kelantan serta membantu skuad kebangsaan meraih pingat perak pada sukan SEA 1987 di Jakarta, Indonesia. Allahyarham pernah menjadi penolong jurulatih pasukan Kelantan serta ketua jurulatih MOFFC, skuad Piala Presiden Kelantan dan DAR Wanderers FC.